Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna telah menetapkan harga maksimum borong dan runcit bagi 17 jenis barang harga terkawal untuk dikuatkuasakan di bawah skim kawalan harga musim perayaan Hari Raya Puasa dan Deepavali bagi tahun 2008. Pada tahun ini, skim kawalan harga musim perayaan Hari Raya Puasa 2008 dan akan bermula pada 24 September 2008 hingga 8 hari bulan Oktober 2008. Manakala bagi perayaan Deepavali akan bermula pada 20 Oktober 2008 dan berakhir pada 3 November 2008. Ini bermakna bahawa tempoh kuat kuasa skim bagi kedua-dua perayaan adalah selama 15 hari, iaitu seminggu sebelum dan seminggu selepas hari perayaan. Skim ini tidak dikuatkuasakan antara 9 hingga 19 Oktober, iaitu selama 11 hari, di antara seminggu selepas Hari Raya dan seminggu sebelum Hari Deepavali. Senarai barang-barang harga terkawal yang terlibat ialah seperti biasa melibatkan ayam hidup, ayam standard, ayam super, daging lembu tempatan, daging kerbau import, daging kambing tempatan bertulang, daging kambing biri-biri import bertulang, daging kambing biri-biri import tanpa tulang, telur ayam ke grade ABC, kubis bulat import Indonesia dan China dan tidak termasuk kubis Beijing, cili merah, kelapa parut, bawang merah kecil daripada India, tomato, ikan kembung tempatan. Semuanya 17 barang yang telah saya bacakan tadi.